Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi aliyyin azim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Daya Allah Taala panjang umur kita lagi. Boleh mai hidup sampai hari ini ni, jangan lupa. Jangan bagi umur banyak saja tapi amalan tak ada, tak save tu. Umur banyak, Allah Taala bagi umur kita banyak dah. Mituk bagi amalan tak amuh kata. Kalau kau tua amalan kau tak ada, supaya kau buat diri tu tu. Kau lama kau tak pakai kerja. Kau lama kau bau musuh. Kau lama kau buruk. Tak lagi tu. Kita nak lama. Mitok lama supaya mah tu tu. Kau lama kau mah. Kau lama harga kau tinggi. Sebab apa? Amalan kita ada insya-Allah taala. Dek saya tak gua berdoa dalam ni. Suara gua dah tu. Tak apa nak ni tak apa nah. Sampai tu ini dah saya mitok lah. Orang muda-muda hodok luar masjid ni kalau tak ada nyakit lutut gapo masuk dalam masjid. Dengar dalam masjid boleh naik iktikaf lagi palo apa boleh. Duk saja apa boleh palo. Dah kalau boleh lah kalau sakit lutut tak ada nak duduk lama tak apa, duk tak kisi pun tak ada gapo. Tapi kalau sehat baik duk dalam rumah tu he. Baitin min buyutillah. Ah niat iktikaf duk dengar boleh palo sepatu. Nah, kalau boleh lah insya-Allah insya-Allah. Sampai hari ni kita nak kecek muzakarah. Saya bukan main ajar ni. Kena dengar dulu. Bukan main ajar. Oh saya ni Allah. Kalau kita nak ngajar orang dalam tabah ni, guru, ulama-ulama banyak tu. Tak kena ambil saya nak main ajar, tak kena ngajar tu. Mari hari ni mari muzakarah. Perangat apa hak kita tahu tu. Apa hak kita geti tu tahu tu. Patu perangat sekali lagi. Mari muzakarah hari itu. InsyaAllah saya guna masuk ni. Tak boleh banyak. Tak boleh lebih pada pukul 10. Hari ini saya raya. Nak plan-plan sangkum. Nak perubah masyarakat kita ni. We jadi masyarakat. Hok pesan masyarakat Islam semua. Sangkum Islam. Learning habis rung dah. Balah hakunuk. Habis rung dah learning. Balong akhilafiyah. Siapa tak tengok muka. Habis dah room betul habis dah. Learning dah fikir dah. Nak buat lagu mana. We pemuda kita masuk masjid tu. Learning fikir. Nak buat lagu mana. We orang muda. Muslimah. Orang tino. Tutup aurat 100%. Learning dah fikir. Nak buat lagu mana. We Islam kita. Kesih sungguh. Kita ngajar ceramah berapa tahun dah. Dengar majlis ilmi berapa tahu, dengar kreset berapa tahu, tapi amalan tak ada satu plek tu. Sabit saya kata hari ni kena pakat fikir tu. Nak buat macam mana? Kampung kita, we jadi kampung hok maju sungguh. Kampung besar kampung Islam. Kampung Islam hok Allah Taala redha gitu. Hok Allah Taala puati redha gitu. Ning kita nak fikir sini. Plek ya deh. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ummi Allah Taala hatta turun Quran mari we nabi ngajar apa ngajar sahabat mula-mula sekali hajar sahabat sahabat ni buat pasal mana dulu Allah sebut zaman jahiliyah dulu teruk teruk aman teruk sana tak pandai baca tak pandai nulis. Bunuh orang, pesan nak lain, penuh jahiliyah dulu. Orang tengok, yebeh mulut berlaku for jahiliyah. Nabi SAW, usaha dengan sahabat dia, masuk dalam Mekah 13 tahun, Madinah pulau 10 tahun, 23 tahun, ambil orang jahiliyah, siapa we jadi orang yang pesan, khaira ummah, ukhrijat linnas boleh. Jadi ummah pengkat tinggi boleh. Nabi hajar be anu. Sangkom jahiliyah make arok supaya kita make es jeruk. Make arok supaya kita make air.
teruk dulu. Kita air ketung air debu putih mending ya. Dulu teruk pada ni lagi. Nabi sallallahu alaihi wasallam buat pesan mana? Orang yang tak pakai hijau, mari buat siapa yang boleh, petah dunia boleh. Sahabat besok duduk genuh pada orang lain. Roman duduk atas, Persia duduk atas. Tapi lepas pada yang ngaji Islam, ngaji agama, yang besok duduk bawah, naik tinggi habis. Sahabat Roman, Nasara, Faris, Persia, takut kalau sebut sahabat. Bukialah kata, pelik weh mah kita. Pondok banyak, masjid banyak, orang tak pakai apa banyak, orang tak maya apa banyak, zina apa banyak, daun ketum apa banyak, dadah apa banyak. Gino play. Ngaji Quran hok lain kali. Mek Quran supo ya, 30 juz, mula Fatihah, suk di An-Nas, supo ke Quran Rasulullah. Supo. Supo we habis. Rukun Islam, sahabat ada lima, kita lima, piyo ada ne, habis bukan orang Islam dah gitu. Orang tak kira dah itu. Sama rukun iman, sahabat ada ne, kita ada ne. Pa tengok ngaji supo tu minu billah. Ne, wal yaumil akhir wal malaikati wa kutubi. Ngapa ajak tadika dulu? Tanya so, ho ingat rukun iman, syirik penuh dalam tubuh dia. Ho ingat rukun Islam. Hok ni, hok tak semayan, hok ingat rukun berlaku tu. Sabik hari ni kita kena fikir dah. Cara nak perubah masyarakat kita, plan-plan sangkum. Ya bukan tanggungjawab tak imej seorang. Bukan kata tanggungjawab tak imej. Kata hak apa? Sangkum kampung kita serah tak imej. Serah tak kotik, serah tak bila. Duk. Kampung Islam kita nawak wijuru semua kena tanggungjawab berlaku. Sampai kita tengok hari ni cara nak perubah masyarakat, cara kita nak perubah masyarakat nawak pasal mana widadah habis. Jangan widadah ada dalam kampung kita. Kampung kita kalau sebut hak pemuda maya masjid 4-5 nesah wih banyak pemuda banyak orang tua. Sampai saya tengok masjid mana, kampung mana yang maju ni. Nak tengok kampung mana orang maju. Bukan tengok kampung tu orang kaya banyak. Toke kain. Toke bilih. Bukan. Ada kereta bing banyak buah. Ada rumah besar. Ha, kampung tu maju. Duh. Maju pasal kafirin. Bening. Bukan maju pasal Islam. Maju tak maju. Tengok dalam masjid. Orang banyak. Ada semuanya. Banyak ke sikit. Tengok. Kalau pesan tok imej umur 80, makmum 60, dua orang betosah. Pesan tu kampung ni tok maju lagi. Sampai hari ni kita nak we hidup masjid kita, nak we kampung kita perubah, we jadi kampung supong dengan Madinah Munawarah. Nak we kampung kita supong dengan Madinah Munawarah. Bukan nama saja, hakikat isi dalam we bina nak we supong dengan Madinah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya wayak ben ni. Siapa fikir nak perubah masyarakat? Siapa fikir nak lawan dengan jahiliah? Orang tu kena apa ni? Hati dia kena serah Allah Taala 100%, tuan-tuan. Saya pergi di Pangan. Ada seorang jadi nayo oboto ke gapo tak tahu lah. Teh, orang Islam itu. Tok dikaci baju saya boleh. Ya kata learning ning dikok panji dia, kok panggil kok panji dia lah. Eh, kereta nak pergi pun tak siapa. Duk tengah laut, masjid pun dah tak air. Kereta nak pergi tak siapa. Daun ketung air ubat gila tu siapa. Dadah semua siapa. Orang Islam dia lah, air pula, apa ni, panggil. Ngisak tu. Saya peling. Batah tak siapa. Tapi benda nate najis ni siapa situ. Ya kata hari ni piyo nak bangun, mari royak aning, mari lawan dengan dadah, mari lawan dengan jahiliah. Orang tu sipe mati bela-bela dah.
Kira tu orang tu orang mati dah. Saya kecik pemalik, rakyat kata ni. Tujuan orang kerja dakwah. Orang nak perubah masyarakat. Kalau boleh mati, fisabilillah. Hotu syahadah orang kita nak tu. Allah. Kalau Allah Ta'ala su'an kita esok. Memati sebab apa? Sebab aku usha ni ya Allah. Nak wujud jahiliyah. Habis daripada kampungku. Habis pada kampung Islam. Ada orang tak puas hati. Bedih saya. Alhamdulillah. Jawab Allah Ta'ala. Suk dah syurga kita insyaAllah Ta'ala. Hei, orang hodok mengisap pemati. Orang bangun kerja agama pemati. Nak mati pasal mana? Pilihlah orang ada otak. Nak mati baik singur kan hodok baik anjing. Mudah-mudah hari ni sahabat saya kata habis masuk dah. Mai bahas balah tak tahu tu apa. Ni demo dah bahas khilafiyah. Orang ngisap berapa orang? Kita dah bahas khilafiyah. Balah tak tahu apa. No, wairu nak pocok debu belakang jamai masjid. Honing dah bahas sapu muka tak sapu muka. Tino Melayu kita masuk hotel di Nangor piyo ke cara tanggungjawab apa fok kita berlaku. Allah tanya jangan lupa an umrihi fima afna, umur kita masuk kita ni habis dengan apa? Habis dengan burung. Jawab pasal tu lah, buat apa habis hari-hari cari ulat burung tak ada. Ya Allah nak pergi masjid gaduh dengan burung ngobok kita. Jawab pasal tu akhirat ya tak bau. Geno mu tak gi, nampak jiran mu tak mayek, geno tak padu. Tak ada ya Allah, aku kena tepik malai semua. Buat apa? Dakwah orang malai ke? Dak, turki ekonomi saya dok sano. Tak ada padu jiran tepi rumah. Ya tak semaya, tak poso buat ikut dia. Kerja kita dok sano. Ha jawab pasal tu akhirat. Sabet tu hari ni insya-Allah kita pakak usaha belakolah. Niat nak perubah masyarakat, hak penting sekali. Hak penting sekali. Pio, bukan orang tua. Orang tua ni penting sebagai jadi otak bikok kita. Tapi hak kuat sekali, ia kena tupai pemuda kita. Yawachun, syabab pemuda-pemuda kita. Hari ni saya rakyat, kalau pemuda kita perubah ni. Pemuda kita perubah, Allahu Akbar, kampung kita perubah selalu dah. Tak kira lobeh baik mana mengisap arak mumpun tak kira we taubat ya Allah terima taubat kita. Saya kata saya orang muda wairun ni masa dia habis dengan benda hak sosial ni benda hak tak ada faedah. Saya wairun kita tak ada buat apa habis masa dengan benda saya tewah mutu tukar hijau sing mutu. Saya Usamah bin Zaid, umur 20 tahun, pergi pergi dengan Roman dah. Nabi tak jadi pelima dah. Kita umur 25 dah main nak karing lagi. Kita umur 50 dah main Facebook lagi. 50? Tak kena tanya 30 dah. Sahabat hari ini saya pemuda. Demo tahu dah. Saya duduk learning, duduk dengan pemuda. Ada orang sore, saya pergi hadiah ini. Masya Allah. Mari jumpa dengan saya. Nak kata pemuda pun kita. Kalau tak malu lagi pergi. Jumpa dengan saya. Wisalai. Assalamualaikum. Tapi dia kecil sikit lah. Okey lego. Saya pun kecil. Waalaikumsalam. Nggak misa, nggak janguk Islam itu. Kecil dia kata, Acan, Ustaz. Saya ni, dia kata, ya ni. Bukan Islam, sah ni. Masuk Islam. Masuk Islam, dia kata, lepas mari berlaku dah, mai berlaku, ubat tak ubat yang mai berlaku dah. Akhir sekali mai khabar nak agama Islam. Lepas tu dia nak buat dia juguh, nak buat lagu mana. Dia tanya saya, nak buat pasal mana? Saya duk ajak mai ketum. Okey, lego pakai enam tom. Ai ketum. Saya kata ini, demo kena cut, maukif kena kejap, jangan padu mula. Bangun tak sama padu. Sebab kalau tak padu, saya kita orang sian ni, dia tengok dia khabar, oh Islam tak boleh makan. Dia kata, dok ustaz, hok dok makan dengan saya bukan orang sian, orang Islam. Orang Islam dok main dengan dia. Sahabat kata tengok hari ni, orang mu'alah lagi nak juru. Kita Islam asal ni nak lobby.
Orang mak Allah nak juru. Kita asal ni tak sejuru. Sampai insyaAllah deh. Ni mai kita pakat fikirlah malam ni. Saya dah terlubah. Niat saya nak perubah dia terlubah. Boleh. Saya seorang tak boleh buat. Dia kena pakat semua. Tabah sini kena perubah cukup. Buat pasang mana? Wi kampung kita. Supaya kampung sampai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Cara dia ada. Satu. Sebelum nak perubah masyarakat, ia kena perubah orang dulu. Orang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ia usha mula-mula atas orang, bukan atas benda. Usha dengan sahabat dulu. Bukan usha atas benda. Bukan Allah Ta'ala suruh Nabi dakwah, "Hang Muhammad, membuat masjid al-Huda." Tak ada. "Hang Muhammad, membuat sepah, buat tempat bercung." Tak ada. Tak ada mula di benar, mula di orang. Rasulullah mula qulu la ilaha illallah tuflihun. Semua suruh orang mucak la ilaha illallah. Bermana ya kalau kita nak ubah masyarakat, mesti orang dalam masyarakat tu kena faham agama Islam dulu. Dia tak faham agama, walaupun ada duit sejuta lah kocek, tak pakai kerja pun. Kena faham agama dulu. Sampai hari ni dalam kampung kita, buat macam mana? We orang kenal Allah Ta'ala, we boleh. Awaluddin ma'rifatullah. Yang pertama dalam agama, mula-mula sekali. Sebelum nak ngaji hamaya, sebelum nak ngaji haposo, sebelum nak ngaji hajihad, Islam, Allah Ta'ala, kena kenal dulu Allah Ta'ala. Masa Allah lah ni, orang tina, Ibrahim ngupak orang. Ngupak orang. Dok tagih tak leh orang tindo dok 2 3 orang siap tak jual mesti ngupak orang dua tu jual mesti tak pun ngupak orang geno ya berani ngupak orang geno orang jatuh kita berani tak mari maya masjid geno orang jatuh kita tak mari masjid geno ya tinggal semaya jumaah sebab gapo mudah-mudah tak kenal Tuhan. Ai tak kenal geno ustaz saya habis kelas 10 baru saja tu kelas 10 syahadah tu gimi tok piyo apa boleh dia mau pergi kedai tak kesan dia mau silap wis supo apa ni boleh buat berlaku bukan sekadar nak kelas 10 nak syahadah master apa boleh buat panggil syahadah tu zuhur iman orang okay, bukan garanti dengan syahadah. Kita tengok hari ni nak buat mana we orang kita kenal Allah Ta'ala hajat akidah dulu mula-mula. Ayah makiyah semua banyak Allah Ta'ala hajjah sahabat Nabi SAW we kenal dulu siapa Allah Ta'ala. Qul huwallahu ahad, Allah ni satu. Kita ingat belakang surah ni aduh tak ingat qul hu ni aduh kata ingat qul hu ingat belakang amal boleh ke tak ingat tak payah nak amal tu qul hu tu payah. Allah SWT, Allahu Ahad. Jangan ada, jangan ada Tuhan lain pada Allah Ta'ala. Hari ini kita sekadar faham Tuhan. Mana kalau kita semua tokong tu mana Tuhan? Bukan setara tu. Iman kita ni, takut makhluk lebih pada takut Allah Ta'ala. Syirik juga. Ada masalah ke apa? Temu abalo, cuba eh. Kita ingat manusia sebelum ingat Allah Ta'ala. Tu akidah tak betul tu. Ingat akidah itu, kita ingat manusia, tak ada ingat Allah mana. Siapa ada masalah ke apa? Akad tangis, ya Allah tolonglah kami. Piyo. Banyak ke manusia, gimik ingat manusia dulu kita. Ada masalah ke apa? Mutu kena ingat. Ingat lalu sai ayah kita hok mana tu? Orang debel. Saingan ayuk oboto, ngas dadu, ngas bungkak, ngas Sarawak. Ingat belako. Lupa so, ingat Allah Ta'ala. Pak iman pasal ini, kena boleh buat kerja kapung. Iman pasal ini, kena boleh berubah masyarakat. Tak boleh buat kapung. Sabit hari ini yang pertama, kita usahalah. Atas diri kita, lepas tu masyarakat kita, we kenal Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sehingga orang tu jadi orang mukmin. Jadi orang mukmin, innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Orang mukmin alamat dia ada. Bukan semua kata hai aku mukmin dah, aku mukmin. Dak.
Idza dzukirallah. Kalau nama Allah dia kenal, dia dengar nama Allah, wajilat qulubuhum, hati dia rasa takut. Sahabat orang mukmin kalau dengar orang bel masjid, tak leduk rumah. Hati rasa nak mari. Kalau hari ni hati tak rasa tak segi masjid, rasa tak apa mayat rumah besar, pesen ni jauh lagi dengan mukmin. Pekat lain-lain orang Islam dengan mukmin. Muslim mukmin tak sama. Tok nebe dengan tok meneh pun tak sama. Oboto dengan ayuk pun tak sama. Pekat le dunia lagi ada, akhirat pun ada. Sabet cek kita hari ni, kalau bukan mukmin lagi jauh. Budak Wairun tanya saya, "Allah ustaz, pasal nak pergi perang di Palestin?" Wairun, nak pergi perang Palestin. Saya tanya, "Subuh mungkin ke dalam masjid ni?" Ha, suka senyum kata lagi ni lah. Sebelum mau pergi Palestin, mungkin maya jemaah subuh berjaga. Tahajud bangun dah. Ha. Ha, tak ada apa kalau mafhum bagi. Kita ni tak ada masuk anuban nak pergi mengaji mawid yang lain dah. Sahabat nak pergi perang, berapa tahun ya, itu akidah dia. Umat Islam negeri Arab learning, kita tengok tu. Berapa puluh negeri boleh tolong ke Palestin? Tak boleh. Duk sebuah gila tak tahu tu gapo tu. Tak ada duit ke? Ada. Jatuh, ada. Apa kalau tak ada? Iman. Iman yang kurang. Hak lain cukup berlaku. Iman kurang. Tak usah kecek orang lain. Habis berlaku. Punuh. Sabe kalau mukmin kita ini, kalau kita jadi orang mukmin, jadi orang beriman, mukminlah bukan muslim. Sebab muslim biasa orang Islam. Tapi mukmin pekat yang tinggi. Mukmin sungguh kita tak leh tengok lek kampung kita, tino pakai baju sikat, wak mutu pray kau tu. Orang mukmin tengok kalau senyum, wah, bukan. Kita tengok orang tino pakai lewat ketat ni, kan. Bahasa mana? Murih kau gerih. Jangan juga budak ni. Berasa makna, cek kita sendiri. Kalau kita berasa saya sedih, Allah kena saudara Islam ku, muslimah ku pakai yang pasal ni. Pasal ni orang Yahudi dah dakwah. Murih, berasa nak kubah. InsyaAllah ni lah orang mukmin. Hari ni kau jadi berlaku kapur semua, kapur kita tak ada pihak nak buat. Tak ada pihak nak bangun, mari buat kerja agama. Tak ada pihak nak bangun bagi nasihat orang. Okay? Tak ada pihak nak bangun bagi kerja sini. Sampai tu saya kata nak harap siapa? Tak ada dah. Saya kecek. Nayuk apa tu ada bagi kita kecek. Kata nayuk, nak wayak nayuk lah. Bukan sini, tempat lain saya biasa wayak. Nak ukah masalah kapung orang Islam tiga wilayah ni. Terus ada guna orang lain lah. Tosa dah buat tewas suka, main bola, tewas nak buat orang juru. Tak jadi. Buat pergi jalan cemai, pergi payau ke apa. Tak jadi. Sokong berhenti nak buat zina pula. Tuan-tuan. Ambil bini orang pergi jalan. Mahram pun tak ada. Akhir sekali, biar tunggu kereta. Oso, coroboh. Anak demo, demo pergi tak? Nak pergi pun. Masuk nak masuk dari hari dah tu. Musafir muslimah ulama Nabi SAW tahu musafir dengan tak ada mahram tak boleh. Saya kata tak boleh ukah masalah itu. Nak ukah masalah masyarakat kita tak sok tupai benda lain, tupailah ambil hukum ajaran Islam bubuh sekaligus ya. Tapi nak bubuh boleh, insyaAllah kita kena jadi mukmin dulu. Cara nak jadi mukmin, ngaji. Duk saja tengok lakon, tengok TV. Nih, calon 3, calon 7. Ai, tak mau aku jadi mukmin. Ai, siapa turun kubur berapa kali tak ada lagi mukmin tu. Tak ada nak jadi mukmin kerana usaha, ngaji, dengar, baca, baru kita kenal. Baru kenal tu, insya-Allah zadat imana, iman dia tambah. Ni satu. Kita nak kena sahabat Nabi SAW. Sebab apa? Sahabat boleh kerbah dia sendiri. Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu. Sahabat Nabi. Orang tua.
Lepas pada Rasul wafat tu, Abu Ayyub Ansari tua. Duk zaman khalifah, nak pergi perang di sana. Abu Ayyub nak pergi ratik. Nak pergi ratik, tua dah. Anak kata, Abah, ayah tak kena pergi dah. Baba tak kena pergi dah. Baba tua dah ni. Allah Ta'ala wiruksah dah. Abu Ayyub kata, tak boleh. Tuhan kata, infiru khifafan wa thiqala. Suruh pergi berlaku. Hak susah, hak senih kena pergi berlaku. Hak payah, hak mudah kena pergi berlaku. Hak tua, hak muda kena pergi habis. Abu Ayyub, orang tua, naik bau, pergi pergi fi sabilillah. Jalan jihad fi sabilillah. Geno Abu Ayyub buat boleh. Kita bukan tak sok pergi perilah. Mari masjid pun tak ada. Tengok orang kita lah ni. Rumah dah depan masjid. Hey, buka pintu tu temung dah tangga saja. Mari rumah. Semaya rumah. Di tersebar. Bagi duit orang tua 500. Jauh. Gi. Buka 9 orang bagi. 8.5 sabar gitu. Himek duit orang tua. 500 tu. Hok jale tak leh pak usaha anak cucu yang muak naik tak kata kabar. Amek gi usaha gi bagi ngau orang panah kulit pak usaha jong mujahadah dengan duit orang tua. Boplek tengok ke masjid tak leh mari. Tak leh mari. Tengok orang gitu. Baju 50 kilo tu. 50 kilo baju. Palol mu tu. Baju nak buat nak getah. 50 kilo. Ya mek muat naik tak mutu berat. Masuk ke buku getah. Buah baju anak getah dia. Eh, tapi kain limuk berat tak apa kilo. Akik tak boleh pergi subuh. Tak sabar kilo kain limuk. Akik tak boleh. Dia sembuh sebab berat lebih pada 50 kilo lagi. Main mana dia hari ni? Oh, kita lemah. Bukan rang kita. Iman kita. Iman kita lemah. Sabik kita kalau kita jadi mukmin, insyaAllah boleh buat belakang. Nabi SAW usaha dengan sahabat. Siapa sahabat Nabi ni? Allahu Akbar. Siapa masuk Allah Ta'ala nak, dia boleh tinggal belakang. Siapa masuk Allah Ta'ala nak kapur pada dia, nak harta dia, nak dia sendiri, dia boleh buat. Sebab dia orang mukmin. Ni cara kena buat orang kita dulu. Hari ni cara orang nak ajar anak kita banyak lah ni. Jahiliyah learning banyak. Learning tak kena pergi mana dah jahiliyah. Masuk siapa rumah selalu dah. Saya nak pesan lah pada ibu bapa kita semua. Mama, babu, ayah, dengar balik. Kalau kasih ke anak, kalau saya ke anak, janganlah, jangan beli terosak ke anak kita. Walaupun anak nak kecek ke mana, pasal percaya dia. Hei, orang tua kadang-kadang jadi kok mana lah tu. Beli-beli terosak ke anak. Takut anak pergi duduk mana boleh tahu. Ha. Boleh tahu dia duduk mana, duduk naruh ke, duduk taning ke. Takut anak kelip rumah tak kena berkali. Zaman kita dulu, zaman dulu tu. Anak 20 orang, tak ada terosak setiap abu. Kelip rumah belakang, biar ngorek. Biar ngorek siapa rumah belakang. Learning, anak ada terosak. Dua orang, isu patah nampak mata lagi. Saya kata, kalau kasih anak, jangan beli. Terasa dengan budak, tak sesuai. Anak kita bukan tokek kerak. Kena ada hubung dengan orang semua. Bukan. Kaya ada terakit ke apa, bisnik dia. Tak ada. Bisnik jahiliyah dia tu. Sahabat orang tua hari ini kena wide. Jahiliyah learning Yahud Nasara. Walan tarda ankal Yahud walan Nasara. Hatta tetabi amillatahum. Yahudi Nasrani, dia tak suka kalau kita duduk juruh ni. Dia suka berturut buat dia. Sahabat orang ni, hari learning, budak alu-alu, panah dah buka internet nanti. Tak ada dosa, buka internet bukan dosa. Tapi boleh buka, orang tua yang tak ada. Tak ada dengan anak, tak ada tunggu anak. Duk gaduh ke kerja semua, tak biasa pada anak. Anak buka ke Yepur, tengoklah rumah. Duk tepi kita, bagi kita tak tahu. Hai, bukan tak ada. Ah, ustaz ni kecek-kecek nyapuk. Nyapuk ke mana orang sungguh? Saya tengok budak wairung. Maaf ni. Ada bagai mata gelap, mata gelap. Mata gelap. Mata gelap wairung. Waya, hai ustaz. Ada etika tu. Etika. Etika di mana?
Kalau sebut etika, tak ada etika lena. Tak ada etika tepi patah. Etika, naik nama etika kena sedih. Mari ayat saya, Allahu Akbar. Dalam masjid ni buka ayat pun boleh. Rasulullah ni, gena je buat boleh. Terasa ada. Kalau terasa ada, ni masalah. Ibu bapa tak dengar anak ni yang sod. Patut anak kita tak kenal Tuhan pula. Ngaji agama. Nih, ngaji agama tapi hati tak sah agama. Ngaji ponok tapi hati dok biksi tu tu. Ngaji ponok, hati tak ada dok le ponok. Mampu. Saya ayak budak ponok. Kalau budak ponok, ponok 10 tahun pun. Kalau dok pasal ni mung tak pakai hijab tu, free tu. Kalau tak turut tertek demo. Hat dok ponok tapi tak sah agama. Mampu ni, tak ada gapo. Sampai hari ni jahiliyah ya kuat. Kita kena kuat juga lah ni. Buat anak kita kalau tak kenal tu habis lego alu tu. Sampai tu insya-Allah taala ni, for kita pakak usaha belako. Hajar kita menjadi orang mukmin, kenal Allah Subhanahu wa taala. Kalau kenal tu insya-Allah kita nak ada syabab pemuda khusus dengan zaman sahabat Nabi ridwanullah alaihim. Kalau bila pemuda kita serupa dengan sahabat Rasulullah, insya-Allah jaya tu. Sahabat ni jenis makan arak ado. Sahabat jenis lobe ado dululah. Jenis nakle ado. Abu Mahjar radhiyallahu anhu arak makan. Zaman Khalifah Abu Bakar makan arak. Kena godek tak tinggal. Arak. Bos apa hari hoyo nak tinggal ni? Ya sebut kata wallahi la asyrabuha abadan. Wallahi. Sebut nama Allah Taala. Ya garanti kata lepas pada hari ini aku tak saya tepuh dah arak sampai ke bila. Abu Mahjan boleh tinggal arak tu. Siapa tuang kubur pun tak tepuh langsung. Sebab apa? Kena tu he. Kita hari ini ngaji pondok kelas 10, ngaji Al-Quran, ngaji hadis. Hak kita hak kuat. Rebuh leberek pula. Orang Tino. Lecu merah. Kelas milik. Kena hitam. Kelas pula. Eh, patut tengok kok mana ngaji agama baik anu ni. Kita tengok orang sia kafirin, kafirah. Tak kena tu he. Orang sia tu ngaji kalau buat juruh pada kita lagi kadang-kadang. Tak berani nak boleh jumpai kau. Tak berani. Tak kenal tu hair tu. Eh, tapi tengok orang kenal tu hair merah, hijab, kuning, semua banyak tu. Tengok tu baik lagi. Ni ngaji hadis. Ha, ni ngaji kalau buat. Cuba tengok muka lah. Jangan tengok kau lain. Tengok muka saja. Kita fokus di muka dia. Kalau tengok di muka ni, tak usah tengok kamuk. Make muka. Kita kerap lagi. Pacu tengok tok gamah honing so honing so ha thai si krai ei rian sat na hok mano ngaji agama bercerak orang tunjuk hok juruh ning hok licing ni hok licing tak ada merah dah han ning ngaji agama ning munasabah ngan dia dah hok ning hok benar sebab gapo hari ni ning lah masyaallah iman kita hok weru kita tinggal air ketung tak leh, tinggal bokok tak leh, tinggal ganyo tak leh, tinggal dadah tak leh. Dia kata ustaz, saya tak leh tinggal, bukan tak leh tinggal, mung tak saya tinggal. Tak ada yang tak leh tinggal ni. Sahabat kuat bodoh kita, Umar ni nak leh bodoh kita lagi, tinggal boleh. So ya syarat, mung kena tinggal dulu, baru Allah Taala tolong. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta tayughayyiru ma bi anfusihim. Allah tak tukar. Kita kena tukar kita dulu. Eh bila ya Allah aku nak pergi masjid dengan orang tu tapi tidur tengok muai ketak kaki sampai terletak jam 3 pukul 4 malam. Tak lagi masjid. Nak pergi masjid jangan kata ah bila. Jangan bangun lalu dah mai air mayat turun tangga pergi masjid. Ha tu boleh pergi tu. Bila nak boleh tinggal air ketung ni, bila-bila tinggal, boleh tinggal. Tak boleh tinggal kalau nak pergi apa tu. Tak boleh tinggal. Allah Tuhan tak hidayah. Tak ada hidayah kita lagi. Nak hidayah lah kepada nombor, tak ada tukar sendiri.
Ya kena tukar dulu, berubah. Allah Ta'ala tolong. Tapi setengah-setengah ke, ada Allah Ta'ala buka hidayah dia, wasa nak tobat, ada. Tapi cara asah kita tahu, innallaha la yughayyiru ma biqaumin. Tak tukar, kita kena ubah kita sendiri dulu. Mula-mula sekali. Saya kata, weh rum kita ini, hok saya kecil hari ini bukan beci. Kata, oh, no, mulut kasar ni, main mana ni. Tak. Tak kasar. Saya kata, weh rum ni, ingat boleh, tangan demo, hok pergi air ketung, kelah ni. Satu hari, demo boleh cukup pergi negara Islam. Boleh pergi pedih dalam jalan Allah Ta'ala. Mana lopis tak mana, kalau taubat Allah, Allah Ta'ala terima taubat kita. Akhir sekali nak mati dah tuan-tuan, taubat lagi, Allah terima lagi insyaAllah. Hey, nak tahu Allah kasih kita atau tak kasih dia, tengok mudah-mudah. Nak tengok Allah saya ke umum atau tak saya ke umum, tengok mudah-mudah. Dok main, dok isak debu, dok pocok debu ni, dok lah halakoh. Halakoh, bukan halakoh Quran ni, halakoh ketum. Dok halakoh ketum, halakoh masyarakat. Dok mengisak kapur, dok pening. Saya tanya, buat ni Allah kasih lagi dia. Allah saya lagi ni. Tahu mana, tengok boleh nyawa lagi. Tak mati lagi, peluang nak taubat ada lagi. Okak dia nak taubat, nak tinggal ada lagi. Tapi hamba Allah Ta'ala yang tak khabar. Ya tak pehe kata Allah kasih dia. Kacil dok diakul awal hukum Allah Ta'ala. Allah kasih dok, saya dok itu. Nanti bila hamba dia nak taubat. Kalau orang taubat, wairung kita taubat, piyuh dapat manfaat, bukan Allah, kita. Allah tinggi semua tu. Kalau hamba Allah Ta'ala manusia diakul dia habis, Allah pun jadi Allah situ. Tapi hari ni kalau kita taubat, insyaAllah syurga. Jual lah kita, habis masa dah. Kerana jual ni kita, berikut Allah Ta'ala. Inna Allah ashtara minal mu'minin anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Tuhan nak beli, kita nak jual ke dah. Kita nak jual ke tak saya jual. Allah minta, Allah ayat nak beli ni. Kita nak jual ke tak tu? Kalau jual, buat boleh sungguh. Betul. Sungguh dengan Allah Ta'ala. Allah pun sungguh dengan kita. Arabi ni, orang Arab Badawi ni, hijrah, hidup dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang Badawi, Arab, Arabi lah. Eh, dia hidup dengan Nabi. Bawa masuk Islam dah ni, hidup dengan Rasulullah. Dia, bos apa perih kapun ni, Nabi bagi, bagi harta ghanimah hari. Harta ghanimah. Deh, bawa lepas kita perih musuh kapun jaya dah, harta boleh hari kita bagi, panggil ghanimah. Ha, ni, tahu ni, homus tahu ni, homus tahu ni. We ko Arabi ni tik. Boya boleh. Ya tak kapun ni. Bawa kata ni, hok mung dah tu. Ghanimah, bagi kapun semua ni, hok mung ni boleh. Ya raya, kata ya Rasulullah. Aku masuk Islam ni, aku hijrah mari ni, masuk Islam ni, aku tak ada nak guning ni, aku tak say guning, aku nak wiku ni, kena mana di tekak ku sini, ya tunjuk sini, dari mana masuk di tekak ku sini, lepas tu ku mati, lepas tu boleh masuk syurga. Nabi pun dengar apa situ, dia kata, intasdikillah yasdika, kalau musuh, kalau mu kecek tu, mana ya kalau mu kecek mari ni, mari dengan hati mu sungguh. Kalau mu niat benar sungguh, Allah pun nak sungguh kamu. Kalau mu sungguh, Allah pun sungguh. Ah, lepas pada hari tu, ya perang, aku perang pula kali lagi. Berperang-perang sudah, Rasulullah ni sallallahu alaihi wasallam cari sahabat dia hok mati. Cari-cari pergi jumpa orang Arab ni. Mati. Bo tengok manyak dia. Mana masuk dia letekuk tempat dia tak jari dia hari tu. Dia tak hari tu di sini. Manyak dia bo kena masuk di sini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengok kata ning Allah Taala sungguh dengan dia. Dia sungguh dengan Allah Taala, Allah pun sungguh dengan dia. Mana hari ning kita sungguh ya dengan Tuhan.
Niat kita hari ini nak ubah masyarakat kita. We jadi masyarakat Islam. Niat sungguh, buat sungguh, jaya. Saya mayak di Kedah Teluban ni. Jemaah pemuda, buat kerja agama. Fuk tak biasa pada agama, ada. Mari pakat fikir nak buat lagu mana. Hai. Saya kata kalau pemuda kita sungguh pasal ini, minta masa 3 tahun, pupuk halu dah masyarakat. Bukan sekadar kampung, seluruh dunia. We kita betul dengan Tuhan. We sungguh dengan Allah Ta'ala, pupuk. Saya kata nak pupuk masyarakat hari ini, tak nanti orang ngaji tinggi. Tak kena ada ponok banyak, tak kena masjid banyak buah. Masjid sekadar ada, kalau ada, minta orang yang sungguh. Tak kena banyak, insya Allah 3 tahun ni kesih halu dah. Kesih halu dah. Tina tutup arak tuan-tuan, insya Allah kena usaha. Dalam kampung kita, tak ada orang tina jatuh, wairun, duk ngeceh, duk bucu gelap, tak ada. Kita kena buat dah, jangan nanti orang lain. Biar nak mari pada kampung Islam kalau bukan orang Islam. Biar nak pada oleh rumah kita kalau bukan beradik kita. Habis masa dah. Siapa masa kita kena buat dah ni. Habis masa kecil, habis masa buah, siapa masa kerja. InsyaAllah tuan-tuan, buat kita semualah kena sungguh dah. Khususnya orang pemuda pemudi kita. Dalam kampung Tabah sini, Poyok ni. Saya minta lah insyaAllah Ta'ala. Kalau pemuda, hok mari, kalau boleh mari masjid supaya mari dengan ceramah ni. Allahu Akbar. Bekali tak sampai 3 tahun, merah halu dah. Boleh buat. Nabi SAW ambil orang jahiliyah tu boleh buat. Kita ni boleh baca, pandai nulis, pandai baca. Tapi kena tak boleh buat tu, pelik tu. Ngaji tinggi tak boleh buat. Tak tahu apa duk sebuah orang jahil kita ni. Cudik berlaku hal lain. Nak kerja baik mana, nak jual baik mana, menego baik mana. Pasal ini nak terukit ekonomi. Cudik berlaku. Bodoh soal agama. Maaf deh, saya kecek pasal ini lah. Bukan kata biya, kata umum. Tak sama saya kecek pasal ini berlaku. Ikut tempat mana. Ikut tempat mana. Masalah learning. Kita learning. Sahabat kampung kita, kalau makmum, okay, kita jadi mukmin dah, insyaAllah. Mana kantor, tertib yang kedua. Bo orang paham berlaku dah. Hasan Banna ni tuan-tuan, Imam Hasan Banna rahimahullah, ketua Ikhwan Muslimin. Mula-mula orang buat ikhwan dulu mula-mula. Orang kata apa kau dia buat ikutlah. Ada orang benci dia, ada orang kenal dia, bahasa dia. Manusia ada salah, ada betul, ada tak betul. Tak ada orang biar kena habis 100% tak ada. Tu Nabi maksum Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Pesan kita ni ada betul, ada belok. Ikhwan Muslimin Hasan Banna dia bersoraya sekali. Dia kata marahil dakwah, marhalah cara kita nak buat kerja agama. Satu, marhalah mula-mula kena kecek ni, sini ni. Kena buat pahami dengan orang dulu. Mana kita kena buat sini? Lap dagu dah kata kat. Hai. Kalau tak itu lagi jangan sep lagi deh. Air mari kosyok kita habis. Dia tepung pergi siap kita. Habis kosyok tak wajuh kita. Habis sampai orang kecil. Nak cukup air batu pakai tak sih kita ni. Kalau ni kalau. Setelah lagi tak mati insyaAllah. Kalau pihak tak boleh sobat tak apa. Video okey. Kalau sobat boleh ni. Saya tak ada minum lagi air. Nah insyaAllah nah pakat makan sekali lagi. Malah kita hari ini kita buat. Buat orang pahir dah ni. Kita kena mula dah. Tertik yang kedua. Kena buat kerja. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pesan kita. Mana ya kampung kita kalau nak beri juru. Kampung kita nak beri kampung jadi kampung besar Islamik semua.
La ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar. Rasulullah ajar kita, kena suruh orang buat baik, lepas tu larang orang buat jahat. Kerja agama kena ada. Kena ada dalam kampung kita. Jemaah hok kerja agama. Ada pelajar mo'oh, tuan-tuan, pelajar. Tanya saya, ustaz nak buat lagu mana? Learning masalah ni. Apa masalah? Tino jatuh pakai ngeceh dalam mahawithialai. Dalam sekolah, ngeceh. Pia hatta anak pergi ngaji mahawithialai. Ngaji jami'ah. Ingat molek. Jangan harap anak kita kelik dakwah besar semua. Hari satu hak kelik umur. Dakwah besar, tutup muka, juruh kali. Jangan harap. Kena tengok siapa dalai dia. Sebab learning dia tubik berita pula. Ngeceh tu lebucu gelak-gelak. Pia gelak, tino jatuh. Ngorak buat dia. Dia tanya saya, nak buat lagu mana? Masalah lah ni. Saya kata, puak kita kena ada satu jemaah. Buat kerja besi mana? Al-amru bin ma'ruf wa nahyu anil munkar. Jalan. Waktu malam, tak orang sepuak satu jemaah. Jalan dalam kawasan tu. Kampung kita ke jami'ah, mahawi tiada kita. Tengok, bucu mana ada tina jatuh dan orang. Masuk wis salam. Assalamualaikum. Wei ya bahasa malu ni. Jangan tapa. Betapa dia mari ceng dadu kita go. Patu nak buat gono, buat wei yang malu. Nasihat dia, assalamualaikum. Dah buat apa ke? Dah buat apa be? Wei ya bahasa malu. Kalau hidup kerja be ni ni, insya-Allah tak ada tempat kita tino jatuh merok kecil. Ada. Ai saya kirim wairun tino, jatuh tino dengan molek. Orang kafir, orang sia, tak buat lagi supaya kita buat. Golek. Naik mutu ke kedai, naik mutu ke jalan, naik mutu ke tani. Jatuh di tengah, tino depan, tino belakang. Bukan Aiden, bukan Aikil. Pok mak gitu, meye gitu. Saya nampak ni la haula wala quwata illa billah. Pakai kain kubung. Naik mutu ke jatuh. Jatuh sore tino dua. Kalau yang cak kubung bagi kita boleh jadi kalau kalau temu ke atas tu, peh kata orang sini. Papi yo nak tahu jawab. Ah, tak apa bukan anak kita, anak demo. Ha, satu hari anak mung juga kena pergi waktu kalau mung tak cara ni. Kalau kita tak pada dia, sampai kita hari ini tak murun nabil ma'ruf wala tanhauna 'anil munkar. Lek kampung kita kena berhidup sini. Kena berhidup. Hari ini tengok orang ngajar dalam masjid. Tok Imam Istihar. Lepas murid ni kita main ngaji belaka deh. Babo tu babo ni main ngajar, mari dengar belaka. Cokoh. 5 ni orang, 10 orang tu terik dah ngajar masjid malam-malam. Honi 80 beheng. No 70 besok ngajar nak dengar bla bla tak. Tak. Babo pahamuk ke pe? Dok ngatu. Hangup pa, hangup pa paham kali dok. Bertanya pe doh cik. Hei. Saya tanya ke, ngajar masjid supaya bodokong tu. Kenal bodokong. Mula-mula lebat, akhir kau gelak, kau gelak, kau gelak. Tinggal 3-4 buah. Masalah learning, besok apa, masjid mana, ngajar, orang okay, yang dengar apa sini. Pemuda, hey, saya minta, wairun kalau pakai luar jing pun, kalau ngajar, ada orang yang ngajar agama, ceramah agama, mari pasal luar jing tu, mari haludah. Comel baru. Widemun apa, aku pakai luar jing pun, bukan jahiliyah. Hari ni wairun tak mari masjid. Saya suruh lah Tok Imam masjid mana pun dengar lah. Kalau pia kenal majlis agama, giwayat dia tu. Kata saya suruh, senar suruh. Kamakan masjid 15 orang, minta lah. Dalam 15 orang, tak pemuda tu dalam sore apa tak pun. Jangan ambil orang tua habis. 40, 50, 60, 70, 15 orang. Tua belakang, naik tak mimbak ke ketubuh pada arak. Nak jalan pada arak. Tapi imam tak wibiyo, aku nak lagi.
Kamakan masjid tak wei biar aku nak hari saya rayak pasal ni. Masjid mana? Wei peluang kok pemuda buat kita tu. Tak ya satu tamnes buat apa dalam kamakan masjid. Geno pemuda ni kalau ia duduk dalam tu dek, dia berasa kata masjid ni kerja ku juga. Hari ni orang pemuda tak masuk masjid sebab apa? Masjid kerja orang tua. Buat kita kena dengar. Tak ada masa nak buat apa. Wairu ni. Goyak saya semua. Duk tagu eh. Pak lima walau alam. Pak lima orang kau. Wairu duk tagu eh. Buat apa? Wacak rambut satu eh. Ha, buat merah ni, buat merah ni, buat aku ni. Pakat buat dia, buat cak rambut. Eh, kata apa, ia masuk, ia banyak eh. Ia luar, tak tahu nak buat apa. Hatu dah tu. Orang tua kalau ada otak eh, fikir. Eh, wairun buat kita dalam kampung. Masuk ia banyak. Mek, mari. Kerja dalam masjid tu. Eh, wairun kalau tak dia dalam masjid, sore tak bodoh. Sebab apa? Pekdoh kita tak wairun. Wairun, ia kena. Saya sama for dia, ia nak dakwah pasal mana. Cuba kita dah. Tok Imeh, Tok Bila, Tok Kote, Tok Gapo, 15 orang subuh. Kalau tua belakang. Ay, for kita dah buat benda ni. Belakang benar tu. Oh, hari-hari ke kebuh dia. Gip, kita pakat kita turut pada dia. Jalan ngok-ngok-ngok tua lagi. Dia mau tengok, jauh mari. Oi, okay mari tu. Fung, guys. Kalau dia tak guys pun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Geno tu. Ha, lulus lagi masjid tak ada. Oh, insya-Allah, insya-Allah terima insya-Allah. Sudah dekat tu. Boleh lepas insya-Allah juga buh pula. Tapi kalau wairun sama wairun, yede. Yede. Ya tahu cara nak buat be ano sebab dia bawa wairun cukup. Nak buat be ano nak be wairun masjid, dia kena kede. Sampai saya kata ginilah. Masjid ni 15 orang. Wilah sore tu jadi pemuda. Naik duduk dalam tamneng tu kata. Jangan tak muda belakang. Kalau muda belakang 15 orang siap juga. Selerak juga. Tak sore apa tak bodoh. Lepas tu tak alu. Hamat. Mung cara pemuda dalam kampung. Ada masalah kampung. Nak duit banyak anda. Cara kegiatan. Nasyatak orang pemuda. Mari royak tak imej. Tak imej nak duit. Haa. Pemak pasal naik semangat. Ah, aku berjadi weh. Orang tua nampak agak juga aku ni. Hari ni orang tua ni panggil main henka. Ya tak nampak agak orang pemuda. Nampak pun tak apa-apa ni. Tak tahu apa, tak tahu apa. Hatulah. Baru nak tahu apa tu umur 50. Tak agak dah lah. Tak agak dah lah. Hari ni kita tengok. Di perih di Palestin. Puk Hamas ke apa tu. Saya tengok. Puk tua ke puk muda. Banyak ke muda. Orang muda ni, pemuda, dia kerja kuat, kekuatan dia banyak. Tapi hari ni tak ada tempat nak guna. Rang dia banyak, otak dia bijak. Orang muda ni. Cuba tengok, tak ada manusia di dunia fikir boleh. Mek daun dokong main rebuh ke hati dah ketung. Tak ada. Ada wairu kita ni pandang fikir. Cudik Albert Einstein dia fikir tak sabar kita. Hok bijak bomo dok cula fikir tak leh sampai gitu. Bom masa yang banyak tak tahan awak kapo sing mutu. Wang tu aning dah kita mek lah. Wairun wiya kerja. Kalau kerja apa? Kalau wairun pubuh, kampung kita pubuh. Saya harap ada dok cerita insya-Allah taala satu hari tiga wilayah kita nak jadi suasana pesen suasana Islam semua. Hari ni Islam dah tapi tak sungguh lagi. Islam dah tapi tak sungguh lagi. Tengok oh sakit hati tuan-tuan. Sakit hati. Cuba tengok air raya nak sabar tak lama dah ni. Tu satu kerja kita kena buat tu. Jadi satu soalan yang kita kena jawab. Kenapa tiga wilayah kita ni hari raya ni di patah di kapur tempat suasana raya tak jadi raya supaya suasana nak sokong orang buat zina tu, tu. Tak caya raya ni dia mau gina rata tahu
Rayo ning dia mau kiwaso kri, tahu? Rayo dia mau kisai kau, tahu? Tino jateng ngece, agipu Aidin Fitri, Aidin Adha. Suasana pesentu tu, Islam no kebetu. Sumpah dah dengan awak orang siya tu. Tino jatuh capu habis. Siapa tanggungjawab? Bukan anakku, anak mengduk. Pia tanggungjawab. Kalau kena majlis, panggil majlis sorak tu. Ni masalah, kita nak buat lagu mana? Bukan kita lalu, hai ayo. Ning, kau tak ada khilaf kata hara ni. Nak buat lagu mana? Kita nak berubah juga sini. Boleh buat ke sore? Tak boleh. Kena pakat semua tiga wilayah kita ni. Tiap-tiap masjid, tiap-tiap keluarga. Kena pakat dakwah, nasihat dalam kampung kita. Jangan we ada suasana pasal jahiliah betul. Raya Islam bukan raya siya ni. Raya Islam bukan raya apa ni. Tapi kalau pun kita buat suasana Islam kita jadi pesan. Kalau Nabi SAW, kalau sahabat dah ada lah ni. Kalau yang nampak eh. Kalau Nabi nampak eh. Pemuda-pemudi, wairun kita dok pesan tu eh. Nabi nak suka ke Nabi nak tiup? Sahabat nak tumpuk air mata ke sahabat nak senyum? Sahabat Nabi jaga agama sampai jom mati. Sampai ruh kita kena agama Islam. Honing dah ni, hon Nabi wayak ni. Bal antum yauma idzin katsir walakinnakum gutha. Kagusa isai. Masa depan Rasulullah ayak. Fuh Islam banyak. Tapi sumpah dengan sumpah. Sapa dah lelah. Umat Islam learning. Sumpah dengan sapa dah lelah. Banyak. Tapi tak mudah maaf. Betul dah Nabi ayak tu. Sahabat jaga Islam. Sahabat jauh mati tu tu. Ya'far bin Abi Talib tinggal anak, tinggal bini pergi perang. Kerana siapa? Allah jaga apa? Jaga agama. Mati lepas perang Mutah 90 tempat lebih kerana dia berzikir. Bekas luka walaupun satu bekas sebekas pun tak ada di belakang Ya'far. Depan belakang 90 tempat lebih. Mati fisabilillah. Tinggal anak, tinggal isteri dia. Kerana siapa? Allah jaga agama tuwe. We siapa kita, siapa lo ni. Pas tengok, fok kita buat macam mana. Agama, ho sahabat jaga setahu tu. Siapa kita, jijok kita. Bukan orang kafir jijok dah. Orang Islam sendiri jijok. Fok kita ni buat agama Allah yang punah. Orang Muslim lah ni. Saya rakyat. Orang Tino. Sebelum dia mau nak pakai baju tangan sikat tubik luar rumah ni. Fikir dulu. Aku buat hari ni bukan kurs orang binasa. Orang kata agama Allah Ta'ala. Tino jatuh sebelum nak naik mutu geno gengeceh gorak dua orang. Tino pakai kain dakwah. Geno mutu ngejatih. Rakyat. Hari ni muak pesan tu tu. Bukan mung sore orang katuk. Orang katuk agama tu. Hey. Penuh dengan kacak pakai dakwah tengok darah. Penuh orang Islam. Hidup depan witi. Panas. Selok dah. Bangun lagi. Tengok kosa. Tapi segi ibadat tak lewat pasal tu. Tengoklah kita otak kita ni betul ke sangat ni. Ni umat Islam lah ni. Kalau kita tak padu lagi, siapa nak buat dia?
Satu hari kampung kita berkali, kalau tak ada pihak buat kerja dakwah agama, tak ada pihak suruh orang buat baik, lari orang buat jahat, satu hari anak cucu cicit kita besar risa, tak pandai semaya, tak pandai baca Quran. Ada seorang Arab tu tuan, pergi jalan di Cina, Cina pergi satu kampung. Dia pergi di kampung tu, pergi zekroh, dia nampak meja so, meja lah. Ini Arab ayat saya. Napa meja so? Ya orang Cina apa tu kata ning dalam sorok ning. Ada ning. Beno hofer dia dok semua. Ha, dia panggil konsaksit beno keramat-keramat dia. Oh ya dok semua dok hormat ada dalam meja ni. Meja ni. Arab ni minta tengok kata apa dalam tu? Minta tengok boleh tak kata? Ya tak boleh. Buka mari cahaya ke dok tu. Ho ya buka mari pak ojo hormat. Dok nak kata nak supaya nak semua Quran. Tapi dia tak nak baca, dia nak hormat nak supaya semua Quran. Mana ya rung tenek dia, rung cek ibu sidi dia, rung sampai dulu besok jadi orang Islam, baru anak rung cucu ni tak pada agama. Arak ni buat nampak tahu tu, ambil duit dia sendiri tabarrok buat masjid aludah situ. Sebab tak boleh duduk dalam ini. Orang kalau tak ada ngaji, tak ada ngajar, tak ada suasana Islam di sini, tak ada amru bin ma'ruf, tak ada nahyu anil munkar, murtad. Orang jatuh murtad ada. Nampak ke mata saya sendiri ni. Umur duduk dekat masjid. Dekat masjid, kita pergi zero dia. Tino ni kena pakai luar panok orang sana je biasa dah. Tak luar panok. Rumah ada tokong tu. Saya pergi zero sebab saya kena. Rumah orang Islam ni. Ada tokong. Kita pelik. Kena rumah orang Islam ada tokong. Nak tanya tak berani. Kalian kata, sewa ke kena. Kata, modi. Kata, akhir sekali budak Tina ni banyak kata, bang. Tini pilihan sasana mula. Tukar agama habis dah. Jatuh, tukar agama, tinggal Islam, masuk agama Buddha. Budak Tino ni saya nampak ya Allah ni. Ngaji fardu'in, ngaji tadi kan? Besar mari murtad. Umur dok dekat masjid, tanya tok imam dok mana? Tok khatib dok mana? Tok bila dok mana? Kamakan masjid 15 hari dok mana? Orang murtad tepi masjid muntak khabar, gaduh ke puluk. Gaduh ke golai. Gaduh ke kamera. Cari sorok dalam masjid. Murtad tepi masjid muntak khabar. Saya dengar Pak Allah, kalau gocoh tok imam tak arah bergocoh dah tu hari tu. Tapi tak ada arah. Buat pasal tu arah tak boleh. Bukan kerja itu. Tapi nak royak ni. Tubakok. Tabak. Kalau tak pada agama tu. Kalau tinggal. Derakok Allah Ta'ala. Pasal ni takut. Tak ada payah mana nak berlaku di rumah kita ni. Learning pun. Islam dah Islam lebat macam acong kita. Buat te amalan kita. Allah kadang-kadang sumpah ke orang siya tu. Sumpah dengan buka orang Islam. Buka sehok, orang komak, siya buka kedak, kita buka kedak. Orang kapi yang tak butih maya, kita pun tak butih. Jual gitu, tak tahu. Yakin kata rezeki, mari dia orang beli. Bukan mari Allah Ta'ala, kalau dia fikir macam tu. Sabit bada al-Islamu ghariban. Islam mari main ni, mari dengan pelik mula-mula ni. Sampai Islam kita duduk dalam masyarakat, kena we plek pada orang. Plek segi mana? Segi akidah, segi ibadat, segi muamalat kita. Siapa pihak maya? Kedah Islam, berhenti, katuk, gis maya dulu. Ha tu plek dah tu. Kedah kapi, ya tak katuk, tak maya. Ning dah. Nak komak, nak bet tak kira, aku nak tambah duit, tak ada berhenti lagi. Duk di kedai, di pasar dia tu, tak kira. Kalau orang yakin kat Tuhan, dia katuk, janganlah. Buat bersumpah kafir.
Sabe insyaallah kita semua hari ni usaha. Ayah ni usahalah. Wi kampung kita, wi anak kita, cucu cicit rung hok mari belakang ni, wi ya sempat dengan banyakak suasana Islam. Kena mula di kita. Hari ni buatlah dalam kampung, dalam tabah sini masjid ni saya ni. Bekali ada-ada pemuda hok kerja agama. Minta wi orang tua sokong dia pula sekali lagi. Wi pakak sokong belaka. Saya alhamdulillah hari ni saya padah belaka. Kalau siapa luar lah, tepat pak boleh mesah. Tepat pak boleh mesayun, boleh pak. Di telube, insyaAllah ta'ala. Saya niat ngajak mo'oh hodok hijau agama, nak katuk kedah telube. Katuk batang. Nak buat ceramah itu agama. Kalau boleh, saya padah belakang taban. Gitu saya takut tak ada tempat tidur. Tempat tidur ada. Mana masjid? Nak kelik pun tak apa, saya mari tabah, saya kelik. Tapi nak padah, kalau luar insyaAllah ta'ala gi buat apa? Untuk kita nak istihar hari tu, niat nak istihar. Lepas tu saya nak istihar hari tu, kata tepat lepas pada ni kita nak buat rupa ummah wahidah, we ada, we berlaku suruh nak habis masalah khilafiyah, balah besar tasir. Nak fikir buat lagu mana with suasana Islam supaya sama sahabat hidup pula sekali lagi. Kena usaha belaka insyaAllah. Bukan sekadar nak ditelubih, bukan nak didanguk, nak seluruh dunia. Sambil orang nak ajak saya bahas, ajak balas ke apa, saya kata eh maaf, tak ada masa, saya tak ada. Nak fikir lah ni nak buat baik anu, nak boleh masuk ceramah di White House, tempat oh White House Amerika tu, nak kira situ. Nak buat baik anu, nak masuk ceramah lah White House pun boleh. Nak kira situ, tak ada masa nak bahas masalah khilafiyah. Tak ada masa, nak masalah, tak so. Sahabat saya hari ni, kampung kita kena jadi satu pun boleh lah. Kena jadi satu pun boleh. Sama ke boleh, boleh jadi satu. Kunu ibadallah ikhwana. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hajah kita dah ibadallah ikhwana. Jadi pesing sedara. Adik beradik Islam kita adik beradik berlaku. Pia salah nasihat dia, jangan kata huduh-huduh. Nasihat dia, tak ada pia nak salah, tak ada pia nak suka nak turun jahanam. Tak ada. Allah aku rasa weh nak masuk jahanam, tak ada. Nak syurga berlaku. Hari ni orang main ketung, bairung main ketung, cuba tanya, mu nak pergi syurga ke dengan aku? Ah, tanya boleh ustaz, nak syurga. Nak syurga berlaku. Hok pening tak apa. Hei pakcik, nak syurga ke nak dengan aku ni? Ah, nak syurga, nak syurga berlaku. Sampai hari ni, kita, orang khusmayan masjid dah. Usahlah, mek bairung kita main-main masjid ni. Hari ni kita insyaAllah masjid ni, we pemuda kita ngajeng maya masjid, masuk masjid, we hidup masjid dalam kampung kita. InsyaAllah tak sampai 3 tahun, habis dadah dalam kampung kita. Habis jenis masyarakat dalam kampung kita. Tak ada dah pasal Allah, Allah pun jadi kampung khilafiyah, tak ada. Nak jadi satu berlaku. Kalau pasal itu, Allah, kampung kita, siapa pun suka nak mari hidup. Siapa pun nak mari hidup sini. Tapi hari ni orang tak saya mari di kampung Islam, Islam sebab apa? Tak ada contoh suka dengan Madinah Munawar. Tak ada contoh. Sabik kita kena sat muban kita, kampung kita we jadi kampung Madinah Munawarah boleh. Bukan kata rumah besar, bukan kata kena ada kereta, we ada suasana Islam. We ada suasana Islam. Ubah masyarakat, ubah dunia insya-Allah taala. Insya-Allah ni ning ada saya bila 10 hari lagi ada dia tak faham macam mana tu nak tanya nak muzakarah apa insyaallah. Tapi tak dah sila minta izin minum air. Oh lupa kata nak minum sekali. Nanti start lagi. Ada dah tu dah 10 minit lalu. Kalau itu kita boleh kasi boleh nak kulasa insyaallah. Amin. Ya ya. Tak ayat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya. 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 Ya
Ya, tak. Yo. Ah, yo. Tak. Alhamdulillah. Yo, sedara kita tanya nah, nampak lagu mana wismaya kita ni jadi pesan tanha anil fahsya wal munkar. Boleh cegah, boleh larang. Benda maksiat, benda tak molek. Ah, sebab hari ni orang semaya dah, lupa tak ingat. Semaya dah, tipu orang. Semaya dah, kecek bau. Sebab maya kita ni tak sepenuh lagi tak. Lepas tu orang kecek sepenuh dah. Tak juga. Kena usaha. Usaha segi mana? Segi kaifiah. Cerak dah tu, rukun. Cara maya, rukun ni tak payah mana. Boleh ngaji. Tapi nak we kosyok tu, tu payah tu. Nak wismaya kita sepenuh, kosyok. Tawajuh kata weh, hatu payah. Kalau semaya kita kosyok betul sungguh, insyaAllah. Semaya kita, kalau Allah Ta'ala terima semaya kita, maya pasal tu, hu boleh sikap benar fahsyat lah. Deh, wallahu alam. Sebab hari ni, bersebut sini deh, kita tengok. Tak ada tu masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, tak lagi waktu weh. Mumpah aludah. Mumpah weh aludah. Lepas tu kita hari ni, saya biasa tanya orang. Biasa tengok tak? Tok Imeh. Kalau kita sendiri, pihak maya, baca korek, tu baik mata. Ah, kadang-kadang Tok Imeh, kadang kita sendiri. Maliki yaumiddin. Biasa dengar? Allah. Kita tengok Allah, ya takwa semua pada Allah Ta'ala. Baca Fatihah, baca Quran tu, ya. Betul-betul, ya, tengok ya luah maya. Kecek bahong, tipu orang, rupa orang, macam-macam. Tak suka dengan rupa ya tiyo tak ni. Bawa tengok, eh, kok mana gitu? Pihak baca Quran tu, dalam maya ni. Oi, ya kosyok tiyo, takut neraka jahanam. Tapi bodoh luah maya, rupa kecek bahong, takabur ada berlaku. Tak suka dengan sahabat. Sahabat takut Allah Ta'ala dalam semaya. Luar maya pun yang takut. Ning, apa masalah kita lah ni? Sahabat saya kata, eh, kalau orang yang tiyak dalam maya ni. Kalau yang duduk luar maya, duduk pesan dalam maya, kau bakal jaya dah dia tu. Dia sahabat tu, kena usaha berlaku. InsyaAllah ya deh. Wallahu Ta'ala a'lam. Ini tanya, nak jaru yang iman dah sembuh, dah sembuh. Nak tahu baik-baik, iman kita sepenuh ke tak sepenuh. Padahal iman kita kena cerak, kena tahu dulu. Akidah ahli sunnah wal jamaah ni, iman yazid wa yankus, ada naik ada turun. Iman ni ada naik ada turun. Bila ya naik? Bila kita taat Allah Subhanahu wa taala, iman kita tambah. Kalau bila kita diakok Allah Taala, tak ada mana iman. Tengok, hari mana hok baca Quran banyak? Hari tu rasa nak mai tahajud. Hari mana mai Facebook ngapeng banyak? Hari mana tengok lakon kuburik banyak dah. Tengok TV cong tiga banyak. Rasa malah baca Quran. Malah nak maya tahajud. Sebab iman kuih. Dan sampai itulah kena usaha. Hari ini kalau kita rasa malah nak ibadat. Itulah iman kita kuih dah tu. Kalau rasa ngaji. Itu hari itu iman kita naik. Iman yang naik ya turun. Dan yang naik ya turun. Sampai itu orang mukmin kena cek dia semua. Jadidu imanakum. Rasulullah ajar kita sallallahu alaihi wasallam kena baru semua iman kita. Dan dengan kalimah aksiru min qauli la ilaha illallah. Wei banyaklah la ilaha illallah. Deh, orang tua dulu masya-Allah. Sembah tak bawa sembah. Lepas mayat la ilaha illallah. Masya-Allah. Dulu orang dulu learning lepas ngorek tak ada mai apa, cek line dia. Cek terasa dia. Tua muda jadi berlaku. Dulu pakai wasbah. Pakai wasbah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Oh, orang tua dulu. Juruh. Lah ni tak, tak ada anak-anak. Bos apa, selalu kata nak. Waktu baik teresak. Orang tua main teresak juga. Main. Tak nampak orang mata. Tapi tak ada arah. Semangat yang tinggi. Dan sampai tu insyaAllah kena usaha berlaku faktor. Eh? Wallahu ta'ala a'lam. Sami paraya. Tukan selama masalah setuh laki bini jatuh ke dak ismaye. Allah. Allah. Dengan molek tu setuh deh. Sebab apa? Saya dok buat halak dok bayar di Trubeng. Saya ngajak wayak molek tu setuh
Ada pendapat ulama khilaf. Kata setuh laki bining tak jatuh air maye, aduh. Aduh kata jatuh, aduh. Eh, lepas pada hari tu je pergi kecek le kedai. Ah. Babli ni teruk mengajar. Apa? Kata ketuk tak jatuh air maye. Ketuk. Dia kata ketuk tak jatuh air maye. Kata air maaf ni. Kata mu dengar baik mana ketuk dengan setuh ni lah air ni. Dia kata, dia kata ngajar teruk ni. Ah, kita pun kejut. Dia beli bagi. Dia beli ubat gitu. Ah, okey raya ni. Apa tak? Dia kata, eh, ngajar teruk lah ni. Geno. Ketuk tak jatuh air maye. Allah kata, la haula wala quwwata illa billah. Sabik tu lah orang tino. Dia ngajar je kecek. Dia ya kecek siap. Ketuk jadi setuh. Setuh jadi ketuk. Satu dah tu. Sabik masalah setuh. Jatuh tak jatuh ni. Tasawuf jadi buku besar lah. Ya istihad madhab ayat hatulah ya. Aula mastumun nisa lamastu. Tuhai kata kalau menglamas tu, lamas ni ya setuh. Imam Syafi ya istihad ya kata setuh-setuh. Kalau setuh pak lagi tidak jatuh jatuh maye. Istihad Imam Syafi. Tapi ulama lain masalah ya kata setuh sini mana jimo ada juga. Ha, kalau itu ulama yang ada khilaf. Buat ada khilaf, kita pula ngaji be ano, sikah be ano. Kita tengok doh. Eh, aku rasa sedap wadai dalil. Hawa tu tu jawab tu hesa. Apa doh? Gino tu he kalau kita jatuh maya sebab apa? Boleh jawab Allah Taala. Cok doh. Gino kira jatuh sebab ning ya Allah. Alhamdulillah. Jawab tu he boleh tak apa. Ha, hok ni kata jatuh. Pergi bek masa cepi. Hok kata tak jatuh. Jangan lagi kata dia atau mung ni tak tahu gapot. Jangan, jangan. Tambo je nak kelik kata mung tulah tak tahu. Cuk dia naik mung naik ko tu sia. Tak leh kecek masalah gapo dah. Dia kata tak jatuh. Dia mek dalil masahat ni, dia jakil pasal ni, dia sikau pasal ni. Ha kita sikau pasal ni. Halah ki. Tapi kalau nak muzakarah pasal lain. Ha kecek pasal mana? Satu suku. Sampai masalah khilafiyah, jangan kecek tak bantah. Tak sup. Ni kita tak boleh, anak murid tak sedap. Goyak guru kita, ustaz, tu dia mau ajak. Lawin ke dia ustaz tu? Ha, ustaz pada angin, tak kepong. Anak murid kata, lawin ke dia? Dia nak bahan hasetuh air maya ni. Ni, ustaz tu kata, nak minta bahan. Ha, selalu dah kita. Anak murid gambar. Lah, ha. Main kecek masalah khilafiyah, tak bantah. Eh, siapa subuh pun tak sup. Nafsu kita kuat ni. Kau kecek, ya kau nak benih. Bawa kau nak benih, ya tak suka. Akhir gocoh guru. Anak murid gocoh bawa masjid. Jadi gamal. Jadi pasal itu, sahabat kita, janganlah make masalah khilafiyah, buat jadi buku besar. Nih, masalah orang tak mayik, orang ni buat buku besar boleh. Nah, orang tak masuk masjid, orang ni buatlah buku besar. Tak ada khilaf ulama. Nih, insyaAllah na, wallahu ta'ala, a'lam. Apa ni? Kau mana dulu saya? Cak tambik ti nai ti hai. Sami lek len face Allah na wa la guano betul laki ya. Beti my Facebook. La haula wala quwata illa billah. Na wa baik mano? Betul laki ya. Beti my Facebook. Kena tanya dulu. Patuk kak tu mai ke dok? Kalau abai ya beti, kak tu beti tak sok juga. Gini lah. Nak punya bukti my face je payah sikit sebab dia pakai iPhone. Baik, tak sama lah Facebook. Ay, payah, payah. Nak buat guano? Gini lah, kita buat khotok long dengan dia. Buat syarat ni. Deh, kalau nak main, boleh. Main hok munafa'ah deh. Hok pedoh. Tapi pihak kita duduk sekali. Pihak naik kereta gimana sekali. Pihak makan nasi, jangan main Facebook. Kena pergi masuk ke saya. Kita lah ni my face apa tak ada tengok muka bening lah ni. Gi pada orang setung tu. Duk pada orang setung tu. Hai ya my face. Oh, siap ya, ya misalnya ni. Jazakallah khairan. Allah tengok. Ah, oh, di setung ni tengok. Nyanyo budak ni orang ni. Ni. Abai ya dia post bagi. Tok laki tak kelik rumah, gi cari bini orang lain. Nyanyo ke tino ni. Dia tak tengok hodoh cokoh dapai dia sebab kena tinggal dah. Hodoh depan dia tu sebab kena tinggal dah. Dia pergi padu ke satu, nyanyuk ke satu. Hodoh tabah sekali tak nyanyuk. Sampai tu hari ni, not my face, bukan dia salah. Tapi kena tengok, my hodoh munafa'ah. Lepas tu kalau duduk dengan masa with isteri tu eh.
Masa wi istri kita, masa tu tu eh, jangan wi lah kok face tu. Wi kok dia. Oi tindo, buat pasal ni. Guna pasal saya lah. Tapi dia nak guna tu masing-masing ni jaya. Abah pasal pakai my face tu. Face semua. Masuk rumah tak ada nak wi salah. Facebook dah. Kalau malam-malam dia nak ajak gocoh. Hala suak, hala terasak dia. Mek goning lah. Kita gitu mek luar. Wi kabar tik nasihat kata maso mu tak bisa wi kok ko. Pas apa paso mu nak ku panggil ku. Jate kalau tak wi hak kok retina, wi sepenuh zalim. Zalim tu. Maso siapa tak ada wi kok bini zalim. Bermaso dia ya nak. Sabe tu jangan. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngak isteri dia ni. Ngak ahli dia, ya sepenuh. Ngak umat ya sepenuh. Ngak keluarga ya sepenuh. Sabe kita orang jatuh hari ni, buatlah. Face nak mai, mai berapa ah. Tapi jangan lupa orang hodok luar face te. Len ne face jalim kono face atau. Jangan lupa, kalau lupa set ah. Deh, tapi kalau saya ayat sini jangan gaduh ke buat deh. Tama ke buat sungguh, dia kata. Tama abang ya buat boleh. Ah. Tak leh ni. Deh suami panggil-panggil, tak mari, malaikat sumpah siapa cerah. Ada hadis tu. Ada. Tapi nak sabit itulah nasihat dia lah. Homoleh sekali nasihat abang kita. Nasihat dia insya-Allah ya khabar. Wallahu taala a'lam. Gapo batuk ke gapo tu ni? Nah, ada dua lagi deh soalan saya ni. Kun kaya apa ni? Kaya apa? Jauh obat gila. Lepas tu perang kaya kong, buka ke dalam cek pula. Doiti pusu ruwa kau kaya apa? Kong ti su nan haramai. Ah, lain kak. Okey, jual ubat gila. Ubat kuda, jual. Zaman dulu ni panggil kuda. Lepas ni panggil yaba. Yaba, okey ni jual yaba. Tapi dia jual buka kedai locek tu. Kita lagi beli sabung, bukan beli yaba dah. Beli sabung. Eh, sabung toko. Dia jual sabung akak beli. Soh dah akak beli. Soh, tak ada batang. Tapi, dia molek deh. Tosa sokong lah kedai ni. Sebab apa? Dia buat masyarakat pasal tu. Kalau nasihat dah, royak dah, dia tak tinggal lagi, tak sokong lah. Bukan tak sah barang. Barang beli tu sah. Akak jual beli ada rukun cukup, tak ada pun. Tapi malah sokong dia. Sampai tu dah, kita nasihat dia, dakwah dia. Kalau dia jual, kita basuh, tak apa dia jual. Bukan tak apa dia nak, dia jual orang lain. Jangan, satu hari anak kita lah pergi beli ubat yabah. Kena beringat dah, insyaAllah dah. Kena beri nasihat. Ajak tu email, ajak kapo, boleh kita nasihat dia. Dah. Apa ni buat maulud? Hei. Tak tahu semua ke? Ya ruwa Nabi sanab sanun mai kata buat maulud Rasul sokong dak. Pasal kena dia mau tanya ni kena tanya orang buat. Sokong dak. Ginilah mudah-mudah. Ibadat jangan fikir sendiri. Ibadat tengok ho Nabi suruh. Ibadat tengok ho Rasulullah suruh. Muamalah tengok apa ho Nabi lagi. Ibadat tengok dia suruh. Kalau muamalah tengok dia lari. Kalau tak lari muamalah boleh buat berlaku. Jual beli ke apa tak apa. Tapi ibadat jangan kacau fikir sendiri. Kalau kacau fikir sendiri aku berasa boleh, aku berasa boleh. Ha berasa. Neraka syurga tak ada berasa. Dia masuk neraka, neraka sungguh. Syurga, syurga sungguh. Agama, agama sungguh. Tak ada berasa. Kalau waswas jangan buat. Sampai tu nak kata Nabi sokong dak? Les jarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedia-sedia tak biasa buat. Sahabat tak biasa buat, Imam Syafi'i tak biasa buat. Dan kita buat wallahu a'lam. Saya tak ada kata tu, tak mau kata. Tak ada kata, pakat fikirlah. Nih, tapi minta jangan buat masalah molok jadi pecah belah besar dalam kampung. Bodoh gitu. Pecah, siapa adik-beradik tak tengok muka. Masalah apa? Buku makhluk. Allah. Geno jadi berjahil gitu halu.
Kau kecek, jangan doa dah. Jangan pergi dengan nafsu. Kau dakwah dia, kau nasihat. Kecek pergi mari. InsyaAllah, satu hari Allah Ta'ala wipahai berlaku. Nah, InsyaAllah, jangan. Yahudi suka, syaitan suka kalau ummah jadi pecah belah. Yadullahi ma'al jamaah. Jangan pecah belah lah. Pergi satu. Ada mana tak kena, nasihat dia. Kecek, muzakarah. InsyaAllah, jaya kampung kita. Wallahu Ta'ala a'lam. Nah, InsyaAllah, ni pun, ya. Ha, ada lagi. Ya, silap. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, pada malam ini saya sebagai satu organisasi ada banyak ada dapat untuk buat ada. Ya. Pertama, saya tulis di Facebook. Ya. Kaki berjati aurat dan mendapat manu atau kaki berjati aurat dan mendapat manu atau kaki berjati dan pemanu lebih baik. Ya, alhamdulillah. Dan ada yang kedua yaitu bunyi korban mencari atau rumah pegawai di wilayah Nang. Berapa dia minta saya buat masjid apa kau hukum. Usaha itu ada pendapat di wilayah yang ada Ah, waalaikumsalam warahmatullahi. Ah, mula-mula. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, soalan yang pertama tu, ya ke kaki, tino aurat ke tak aurat? Ah, ni dengar aku faham. Ah, dengar aku tino ni. Saya kata gini, kaki tino ni kalau jumhur ulama, jumhur ni mana banyak ulama. Dia kata kaki tino jadi aurat. Mana kalau jadi aurat wajib kena katuk. Kena katuk kaki kita. Mana sebab aurat? Tu jumhur ulama. Tapi ada ulama yang kata kaki bukan di aurat, ada pia mazhab Abu Hanifah. Abu Hanifah mazhab Hanafi, mazhab Hanafi kata bukan aurat, tapi tengok orang umur kita. Adab mak kita kalau tanya mazhab mana? Mazhab Syafi'i. Kalau turut mazhab Syafi'i, kaki kena katuk. Sebab mazhab Hanafi ni, kalau hidung kepek, kulit kuning bagi tu, mata ripit bukan di Hanafi ni. Hanafi golek nu kuasa India, Pakistan satu lain. Sabik mak kita kalau kira, kata demo, kalau ngaku kata mazhab Syafi'i, wajib kena katuk kaki. Sabit homana lebih abdon, katuk kaki itu lebih abdon. Sebab pendapat jumhur ulama. Nah, insyaAllah sabit hari ini, nak tubik luar rumah. Pakai, tutup aurat kita. Wajib tak kena pakai tukang. Saya tanya, wajib pakai tukang? Wajib tutup aurat. Kalau tak pakai tukang, nak ambil jabir apa, buat ikut demo lah. Cara nak tutup aurat kita. Kalau tak tukang pun tak apa. Nak cari jambir hitam pun tak apa. Ha, tak apa. Mitok pun jangan nampak kaki kita. Jangan nampak kaki kita. Faham eh? Ha, dengar molek. Tak mau faham kata. Dia kata tak wajib pakai tukang. Faham? Wajib tutup arak. Nak pakai tukang kau pakai jambir ikut demo tu. Kalau gamuk pakai jambir hitam, hati jambir hitam. Kalau tak gamuk, apa tukang? Cuk. Faham eh? Ya. Wallahu alam. Lepas tu, dua tu kapa? Di Nan. Ha, di Cangguak Nan, wilayah Nan. Lari, orang selain tak buat masjid. Lepas tu, soalan tak ada kapa? Hukum Islam pasal mana tak ya tadi? Apa? Ya. Ada pendaruh dia tu halal. Aha. Ya, paham. Alhamdulillah. Ya gini, cara nak pergi sampai jihad ni, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tertib ya dah. Bukan sekadar dapat, orang buat pasal dipak, halal darah halus. Lain kena fikir, kena slow sikit. Supaya Nabi zaman Rasulullah ni, dia nak pergi perang jihad di mana, Nabi tak tertib dulu. Satu, dakwah dia dulu. Dakwah dia. Nasihat dia, dakwah dia, ajak masuk Islam. Jom masuk tak? Kalau tak jom masuk, ha, bayar jizyah. Bayar jizyah. Kalau jom bayar, cuk.
Kalau tak payah pajak, tak jauh bayar, baru mula di jihad. Tapi Islam kita hari ini dinan kapo ni, satu hari ini kita besok dakwah dia ada lagi. Besok dakwah dia ada lagi, lepas tu so piyo nak istihad jihad tu piyo. Pemimpin Islam kita nak buat piyo, tu payo. Sabin saya kata nak halal darah taklu tu, saya sendiri tu wallahu alam. Tapi kena tuaklah, kena dakwah, sebab marhalah kita lah ni, masa kita lah ni, hok boleh buat, hok tak ada, tak ada khilaf apa, dakwah buat dia buat pihak agama Islam. Tapi molek tu, orang komuniti Islam, situlah orang nak masuk Islam ramah. Saya nampak pasal tu, di France, di Amerika mula-mula ni, World Trade Center yang menetai Islam tu, orang masuk Islam banyak. Ada seorang barang Amerika masuk Islam, dia kata piyo ki dakwah, dia kata Bush dakwah aku. Dah pun dia Bush ki dakwah dia. Bush ki dakwah piyo mana dia kata Islam hari-hari. Dia kata Bush dah sebut Islam, jihad, Islam, Quran, jihad, Islam. Dok kata supah dia TV, dia tengok, dia kata Bush dok kata apa Islam, Islam. Dia mula tanya orang, apa Islam? Apa Islam? Boya kena masuk Islam. Dah pun jumpa ni. Nampak ke situ jadi da'i dengan dia tak kabar. Sampai tempat mana menetai Islam. Tempat tu lah Islam kau naik. Islam kita supaya wabala tu tuan. Wabala, wabnetik, wabnetik. Kalau kau tai kau dengar, ya kau naik kau tinggi. Kalau kau tai kau dia kau tinggi. Perancis tu, di Perancis tak lama. Tempat tu nak masuk Islam ramai insyaAllah ta'ala. Tempat kita, apa insyaAllah, orang nak pihak agama Islam, nak masuk Islam kan? Di satu lah ni, saya tengok, orang kafir, siyen, orang siyen, pakai dakwah, mari dengar ceramah. Pakai dakwah, mari dengar orang ceramah. Orang kita pakai dakwah, pergi jalan lenak lah. Siyen tu, kafir roh tu, baru jadi mu'alaf, bukan mu'alaf, mu'alaf, baru nak mula nak mengaji Islam. Mereka dakwah, saya pakai mereka dengar kamu. Kita tengok, pakai dakwah gimana? Itulah, hub bezo. Deh, wallahu ta'ala a'lam. InsyaAllah. Ya, ya, ya. Gak apa sih, tak dengar? Ah, ya boleh, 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 tak dengar. InsyaAllah, Fadul. Sila, sila. Lek perempuan ke kak? Tak aku kak sana ni okey berlaku dah. Oi jatuh my face banyak lah ni. Jatuh my face banyak. Kalau tak ada saya nak si boleh nak pula sahalah nah. Ada dah gitu? Tak ada dah alhamdulillah. Lalu tu insyaAllah saya akan cek balik ni. Kalau ada tak kena salah ke apa tu saya minta maaf berlaku dah. Sebab duduk depan saya ni. Allah. Tua umur saya boleh panggil ayah dah. Boleh panggil babo, abai, ayah boleh berlaku dah. Sebab hari ni kalau saya silap salah kepada saya minta maaf berlaku. Kalau ada kalimah kasar atau munasabah, saya minta maaf sekali lagi. Lepas tu insyaAllah kita niatlah. Kita niat kerja agama Islam berlaku. Kita pakat tulu akib dera Islam pula sekali lagi. Dari akhir zaman. Kerja agama. We anak cucu kita kena agama Islam. We orang buka Islam kena agama Islam. InsyaAllah ta'ala. Kalau pasal ni, kampung kita maju. Jaya dunia dan akhirat. Jazakumullah wa khairan bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah.